Semalam di dalam sidang khas MKN, Kementerian Pelancongan dan Budaya ataupun MOTEX telah membentangkan cadangan untuk pembukaan beberapa aktiviti pelancongan. Dan semalam mesyuarat khas MKN bersetuju pada dasarnya meluluskan permohonan daripada MOTEC untuk membuka aktiviti pelancongan, antaranya termasuklah aktiviti outdoor, aktiviti di luar seperti zoo negara, Legoland dan lain-lain aktiviti. Walaubagaimanapun, kita telah meminta supaya MOTEC membentangkan SOP yang lebih detail dan jelas setelah mengadakan perbincangan dengan KKM dan juga MKN. Walaubagaimanapun, pada dasarnya kita telah pun meluluskan, ya. Dan kalau tak silap saya, dari segi tarikh buka kuasa pun telah pun kita tetapkan. Kita tunggulah pembentangan berserta dengan SOP nanti.